Baik, terima kasih Redwin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Budaya kerja berpasukan dalam kalangan kaki tangan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak JPNS telah membawa kepada beberapa kecemerlangan kepada jabatan itu dalam bidang kurikulum dan akademik. Pengarah JPS Dr. Azhar Ahmad berkata, sekolah di Sarawak kini telah menunjukkan peningkatan dalam semua peperiksaan umum. Ujannya antara kecemerlangan yang boleh dibanggakan adalah peningkatan sebanyak 0.19% atau 83.21% pada tahun 2017 bagi pelajar layak mendapat sijil dalam sijil pelajaran Malaysia berbanding 83.02% pada tahun 2016. Grade purata negeri GPN juga bertambah baik iaitu 5.17 bagi tahun 2017 jika dibandingkan tahun 2016 iaitu 5.34. Sementara itu keputusan membanggakan dicatatkan pada ujian pencapaian sekolah rendah iaitu bilangan calon yang memperoleh E dalam semua mata pelajaran berkurangan bagi kedua-dua sekolah kebangsaan dan sekolah jenis kebangsaan. Bagi sekolah kebangsaan penurunan sebanyak 0.26% atau 1.95% dicatatkan pada tahun lepas berbanding 1.40% atau 2.21% pada tahun 2017. Untuk sekolah jenis kebangsaan pula penurunan sebanyak 0.21% atau 1.19% direkodkan pada tahun 2018 berbanding 1.40% tahun sebelumnya. Oleh yang demikian Dr. Azhar yakin sekiranya mutu kerja berpasukan terus digembleng, Sarawak berupaya berdiri sama tinggi dengan negeri-negeri lain yang ada di Malaysia dalam bidang pendidikan. Beliau berkata demikian pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang JPNS bertempat di Auditorium JPNS di Kuching. Seramai 75 orang menerima anugerah itu dengan dua daripadanya menerima sijil perkhidmatan atas bekerja bagi tempoh 20 tahun. Tabung darah Hospital Miri memerlukan kira-kira 700 spin darah dalam sebulan bagi memenuhi keperluan pesakit dan tabung darah di hospital berkenaan yang mampu menyelamatkan banyak nyawa. Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yu Keng berkata, ini bermakna tabung darah hospital Miri memerlukan sekurang-kurangnya 700 orang penderma untuk tampil menderma darah dalam memastikan bekalan darah sentiasa mencukupi. Blood is something that you cannot keep for long time. So you cannot say I keep all the blood. Until you use it end of the year cannot. When you need it, then you you need it, then you ask for it. And the the life shelf life is 35 days. 35 days. So you collect the blood today, you only have 35 days to use it. But a lot of the blood if is not used, is uh, concentrated into uh, other product like a platelet. Again we can use that one, the platelet. For those with uh, like dengue. Katanya program derma darah akan terus diperhebat termasuk memberi penghargaan kepada individu yang menderma bagi menggalakkan orang ramai menderma darah. Jelas beliau pihak tabung darah hospital itu turut menjalinkan kerjasama dengan badan bukan kerajaan seperti Bulan Sabit Merah Malaysia dan orang ramai bagi program derma darah untuk menampung kekurangan bekalan darah. Beliau berkata demikian kepada pemberita bersempena sambutan Hari Pembantu Perubatan Bahagian Miri 2019 serta program derma darah di Hospital Miri di Miri. Terdahulu Dr Michael Teo turut menyampaikan anugerah tokoh penolong pegawai perubatan kepada empat penerima bagi kategori sektor kesihatan prima dan sektor perubatan sempena sambutan tersebut. Tidak hanya bersiap-siaga untuk bertempur, tetapi juga mengurangkan kadar kematian anggota di medan perang. Panglima Briged ke 31 Infantry Brigadier General Datuk Johnny Lim Eng Seng berkata persediaan semua sektor amat penting dalam usaha memperkasa kemampuan Angkatan Tentera Malaysia (ATM). Pada demonstrasi eksersis Satria Perkasa 3 di Bengoh Padawan menguji kemampuan juruterbang helikopter Nuri dan koordinasi tentera darat dalam membawa keluar dua anggota yang cedera parah diserang musuh. Kalau kita pakai ambulans hingga ke hospital mungkin mangsa itu oleh kerana masa yang begitu lama kehilangan darah akan meninggal. Jadi kita mempunyai prosedur ataupun standard operating procedure di batalion yang mana batalion akan evacuate mangsa ataupun yang tercedera. Datuk Johnny berkata demikian semasa ditumi pemberita RTM. Eksersis itu diadakan untuk menguji keupayaan kumpulan tiga briged dalam pelaksanaan operasi ofensif peperangan konvensional bagi mempertahankan kawasan tiga briged dari ancaman luar. Turut hadir menyaksikan eksersis tersebut Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Wira Zamros Muhammad Zain. Masalah kerosakan penyaman udara di Poliklinik Miri akan diselesaikan secepat mungkin bagi memberi keselesaan kepada pesakit mendapatkan rawatan di klinik kesihatan berkenaan. Ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yukeng berkata, masalah kerosakan penghawa dingin sering berlaku di klinik kesihatan dan hospital, lebih-lebih lagi bangunan yang menggunakan sistem penghawa dingin berpusat. Um, this central icon issue has happened in tudan, in Serdang hospital, and uh, even now in miri. so um, looking back, uh, central icon has its problems. Uh, in west malaysia, central icon, um, particularly in Selayang hospital, the whole central icon is fungus, full of fungus, and uh, they have to uh, clean the, all the, the wards before the hospital opens. so it was a sick hospital. so there are a lot of problems with central icon. and even bacteria can spread around the central aircon. Ditemui pemerintah di Hospital Miri bersempena sambutan Hari Pembantu Perubatan Bahagian Miri 2019, beliau mencadangkan agar sistem penghawa dingin jenis pisah dipasang di Poliklinik Miri bagi memudahkan ia diperbaiki apabila berlaku sebarang kerosakan. Tambah beliau, kemudahan penghawa dingin jenis pisah perlu diletakkan di tempat tertentu di hospital bagi mengelakkan kesulitan sekiranya berlaku kerosakan. Mengulas mengenai projek pembinaan Hospital Miri yang baharu, katanya projek hospital besar yang pertama seumpamanya diumumkan oleh kerajaan itu kelak akan menambah baik kemudahan perubatan sedia ada termasuk menempatkan kira-kira 330 buah katil untuk pesakit. Katanya, tender projek telah dibuka dan maklumat terperinci mengenai projek Hospital Miri yang baharu itu akan diketahui dalam masa terdekat. Yang di Pertuan Negeri, Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud serta isteri Tuh Puan Ragat Kudi semalam menerima kunjungan hormat daripada rombongan ahli-ahli Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati di Demak Jaya Kuching. Rombongan yang diketuai isteri Ketua Menteri Datin Jumaani Tun Tuan Kubujang yang juga Presiden Persatuan itu mengadakan kunjungan tersebut untuk menjemput pasangan berkenaan ke Majlis Tahlil Alayaham Dato' Amar Puan Sri Laila Taip yang ke-10. Majlis tersebut akan diadakan di Masjid Darul Hana di Petrajaya pada Kamis ini. Alayaham Dato' Amar Puan Sri Laila, bekas isteri Tun Pehin Sri Abdul Taib yang meninggal pada tahun 2009 merupakan pengasas serta presiden Sabati sejak 1982. Lebih 100 pengamal media di Kuching menyertai program Santai Sukan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN negeri di Kuching hari ini. Program tersebut diadakan bertujuan mengeratkan jaringan silaturahim antara pengurusan tertinggi dan pegawai kanan LHDN dengan ketua-ketua editor serta pengamal media negeri menerusi medium sukan iaitu Kejohanan Tenpen Bowling. Selain itu ia juga bagi memperkukuh persefahaman antara kedua-dua pihak. Program itu dirasmikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif LHDNM Dato' Sri Sabin Semita. Baik saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini dan untuk berita seterusnya kembali kepada Redwin di angkasa puri.